korang. Disebabkan dia tanya latihan calf, so Ren dah tunjuk calf saja untuk korang dapatkan calf macam labu tu kan, full tu. Korang buat latihan macam ni. And then kalau nak besar tu korang macam biasalah, korang akan kena tambah berat yang korang main tu, korang kena tambah. So untuk latihan, kalau korang nak bagi calf korang nampak full, korang kena buat 3 angle ni lah. Okay, first kaki korang tengok tangan aku. Hari ni kita buat standing calf raise ni. Starting korang buat kaki korang straight macam ni. Aku tak tahu apa nama angle ni. And then korang masukkan ke dalam. And then yang ketiga, korang keluarkan kaki korang macam ni. So korang buat latihan macam ni untuk apa-apa jenis ni lah, latihan calf. So hari ni aku buat yang standing dulu ni. Korang tengok kan. Make sure korang okay. Make sure kalau korang nak buat ni, korang cari letak lapik ke apa yang bagi korang punya kaki boleh turun habis. And then korang boleh tolak habis. Kalau korang nak rasa dia punya lagi pressure dekat calf korang tu, korang starting daripada bawah macam ni. And then bila korang tolak tu, korang tolak separuh. And then korang hold sekejap, then korang tolak habis. Ini akan buat korang punya calf ni lagi dia pressure sikit lah kat korang punya calf. So korang tengok ni Starting daripada bawah macam ni. Korang tolak separuh, then korang tolak habis. Okay, turun habis, tolak separuh, tolak habis. Okay, kau akan buat latihan ni 10 kali. And then aku tukar angle, aku buat 10 kali. Aku tukar angle yang ketiga keluar ni pun 10 kali juga. Okay. Macam terbakau. Banyak lagi latihan calf yang korang boleh buat. Tapi hari ni aku tunjuk yang ni je. Korang boleh cuba. Itulah yang penting, angle tu lah. Korang jangan, sebab kebanyakan orang, aku tengok dia buat satu angle macam ni je kan. Tu latihan kalau korang nak nampak full korang punya calf tu, so korang buat 3 angle ni lah. Okay guys, so kita jumpa video seterusnya pula.